Okey semua. Ha, tugasan yang kita tunggu-tunggu dah pun tiba. Tugasan dua. Dalam perkongsian kali ini, kita akan bedah satu persatu semua yang awak perlu tahu. Bukan setakat nak siapkan tugasan ni, tapi untuk betul-betul skor. Jom kita mulakan. Baiklah, kita mulakan dengan nombor yang paling penting sekali. 20%. Ya, tugasan ni sahaja menyumbang 20% kepada markah akhir awak. Banyak tu. Ini bukan tugasan biasa-biasa. Ini peluang keemasan untuk awak tonjolkan diri. Jadi jom kita pastikan setiap usaha awak tu berbaloi. Jadi persoalan besarnya sekarang, macam mana nak tukarkan 20% ni kepada markah penuh? Macam mana nak betul-betul menyerlah kan? Ha, jangan risau. Itulah tujuan kita hari ini. Kita akan rungkai strateginya sama-sama. Okey, langkah pertama untuk tawan apa-apa tugasan pun, kita kena faham dulu misi dia. Kena betul-betul hadam apa yang dia minta. Jadi, mari kita lihat apa sebenarnya intipati tugasan dua ni. Jom kita pecahkan tugasan ni. Pertama, ini tugasan berkumpulan. Dua orang, satu kumpulan. Kedua, awak ada 30 minit untuk sampaikan satu sesi pengajaran mikro. Asasnya apa? Semestinya rancangan pengajaran harian atau RPH yang awak dah bina. Dan kuncinya, ia mesti mencerminkan amalan pengajaran yang terkini yang kontemporari. Jadi apa sebenarnya pengajaran mikro ni? Okey, jangan bayangkan ia macam pembentangan biasa. Fikirkan ia macam satu sesi simulasi, macam rehearsal mengajar dalam kelas betul tapi dalam versi mini. Di sinilah segala perancangan dalam RPH awak tu akan diuji menjadi ke tak bila dibuat secara praktikal. Dan ini membawa kita kepada persoalan kenapa? Kenapa kena buat semua ni? Matlamat utamanya adalah untuk menterjemahkan secara praktikal idea utama. Maksudnya, kita dah tak main teori atas kertas. Ini adalah tentang macam mana awak ambil satu konsep yang besar dan awak hidupkan dia dalam kelas supaya pelajar dapat pemahaman yang betul-betul mendalam. Itulah misi awak yang sebenar. Okey, sekarang jom kita beralih kepada tulang belakang untuk keseluruhan tugasan ni. Rancangan Pengajaran Harian atau RPH. Anggap je RPH ni macam tapak, macam foundation untuk setiap apa yang awak akan persembahkan nanti. Penting sangat untuk awak faham, RPH awak tu bukan sekadar draft biasa. Ia adalah pelan tindakan awak. Blueprint untuk sesi pengajaran mikro awak. Dan ia bukan pilihan, ia wajib dilampirkan sekali semasa pengantaran. Tanpa RPH, tugasan awak dikira tak lengkap. Senang cerita. Sekarang kita dah faham tugasan dan asasnya, jom kita cakap pasal apa yang awak kena tunjukkan Ha, ini adalah pentas untuk awak pamerkan segala kemahiran mengajar yang awak dah belajar selama ni. Okey, para penilai akan tengok keseluruhan kitaran pengajaran awak. Ia bermula dengan set induksi, macam mana awak pikat perhatian dari saat pertama. Lepas tu, kemahiran menyoal awak. Soalan awak tu buat orang berfikir ke tak? penggunaan sumber pula. Dari papan tulis sampailah ke media digital, semua akan diperhatikan. Begitu juga cara awak mentaksir pemahaman pelajar dan akhir sekali, macam mana awak tutup sesi itu dengan kemas. Setiap satu elemen ni akan dinilai. Okey, jom kita jadikan benda ni lebih praktikal. Contohnya, untuk kemahiran menyoal, tolonglah jangan tanya soalan yang jawapannya cuma ya atau tidak. Sebaliknya, bina soalan terbuka yang betul-betul buat pelajar berfikir. Untuk set induksi pula, lupakan ucapan selamat pagi yang biasa tu. Cuba mulakan dengan satu video pendek yang mengejutkan atau satu soalan provokatif. Pancing terus perhatian orang dari saat pertama. Okey, hai. Ini bahagian yang semua orang tunggu-tunggu. Jom kita dedahkan rubrik pemarkahan dan kita tengok betul-betul macam mana awak akan dinilai. Anggaplah kita tengah cuba baca fikiran pemeriksa untuk tahu apa yang mereka cari pecahan markahnya sangat jelas daripada 20% sebanyak 15% datangnya daripada kemahiran praktikal maksudnya apa yang awak lakukan semasa pengajaran mikro tu adalah komponen yang paling berat baki 5% lagi adalah untuk kemahiran komunikasi jadi fokus utama mestilah pada pelaksanaan praktikal Jom kita tengok HP3, kemahiran praktikal. Untuk dapat markah tertinggi, deskripsinya ialah melakukan kemahiran psikomotor dengan amat cemerlang. Apa maksudnya tu? Ia bermakna awak bukan setakat tahu teori, tapi awak dapat laksanakannya dengan sangat lancar dan yakin. Contohnya, bila awak guna alat bantu mengajar, awak kendalikan tanpa teragak-agak nampak sangat natural seolah-olah ia dah sebati dengan awak. Sekarang kita tengok 5% untuk kemahiran komunikasi. Ada dua perkara utama kat sini. Pertama, organisasi. Adakah persembahan awak tersusun, awak pandai urus masa tak? Kedua, mod komunikasi. Awak hanya bercakap ke atau awak gunakan juga bahasa badan, visual dan interaksi untuk sampaikan mesej? Nak dapat skor penuh, awak kena cemerlang dalam kedua-dua aspek ni. Okey, kita dah hampir sampai ke penghujung. Sekarang, jom kita tengok senarai semak terakhir ni. Nak pastikan semua kerja keras awak dihantar dengan sempurna. Jangan biarkan kesilapan teknikal yang kecil menjejaskan markah awak. Sayang kan? Jom kita lalui lima langkah penghantaran yang kritikal ni. Satu, rancang RPH awak betul-betul. Dua, jangan lupa lampirkan RPH tersebut. Tiga, sediakan muka depan yang lengkap dengan semua butiran. Empat, semak semula format penulisan. Dan lima, yang paling penting, hantar sebelum tarikh akhir. Dan mengenai format penulisan, yang ini tiada kompromi. Peraturannya wajib ikut. Guna font Arial saiz 11 dengan langkau baris 1.5. Pastikan dokumen awak patuh 100%. Benda-benda kecil macam inilah yang menunjukkan ketelitian awak. Jadi, setelah kita meneliti semua aspek teknikal ni, persoalannya kembali kepada awak. Tugasan ini adalah tentang mengubah satu idea besar menjadi satu pengalaman pembelajaran yang orang tak akan lupa. Jadi cuba fikirkan, apakah idea utama awak yang akan meninggalkan impak? Mulakan perancangan awak dari situ. Semoga berjaya.